A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Atas nama Allah yang Maha Berkuasa, atas nama Allah yang Maha Adil lagi Maha Hebat. Saya Jufazli Syahmat ingin membuat pengumuman rasmi keputusan tiga orang hakim Mahkamah Rayuan terhadap kes jenayah rompakan Datuk Seri Najib Razak yang kantoi mencuri RM42 juta ringgit dalam syarikat SRC 1MDB. Untuk makluman lebih 32 juta rakyat Malaysia dan seluruh dunia, Ketua Dajjal Penyamun Malaysia bernama Bosku Najib secara rasmi kalah hari ini apabila tiga orang hakim Mahkamah Rayuan mengisytiharkan menolak rayuan Datuk Seri Najib Razak untuk membatalkan hukuman penjara 12 tahun dan denda 210 juta ringgit itu. Saya ulang dan saya ingin tegaskan, keputusan rasmi oleh Hakim Mahkamah Rayuan yang sangat-sangat mengejutkan, yang sangat-sangat menggemparkan, yang sangat-sangat mengerikan. Secara rasmi, Hakim Mahkamah Rayuan yang arif Hakim Abdul Karim Abdul Jalil memutuskan bahawa Datuk Seri Najib Razak bersalah merompak 42 juta ringgit duit rakyat dan duit negara Malaysia dalam syarikat SRC 1MDB. Hakim Mahkamah Rayuan memutuskan juga bahawa pihak pendakwaan berjaya membuktikan tiga pertuduhan jenayah pengubahan wang haram terhadap Datuk Seri Najib Razak. Hakim Mahkamah Rayuan yang arif Hakim Abdul Karim Abdul Jalil, Ketua Hakim Mahkamah Rayuan hari ini memutuskan bahawa panel hakim bersetuju dengan keputusan hakim perbicaraan Mahkamah Tinggi bahawa pihak pembelaan Datuk Seri Najib Razak berhujah tentang derma Raja Arab Saudi adalah tidak berasas. Ya Arif, Hakim-Hakim Mahkamah Rayuan memutuskan bahawa tiada bukti wang tersebut adalah daripada keluarga diraja Arab Saudi dan sebaliknya banyak bukti menunjukkan dana 42 juta ringgit adalah duit yang dicuri oleh Datuk Seri Najib Razak daripada syarikat SRC International sendiri yang berhad. Selain itu juga, Hakim Mahkamah Rayuan memberi kekalahan yang sangat-sangat teruk kepada Datuk Seri Najib Razak hari ini secara rasmi kerana hakim memutuskan bahawa hakim perbicaraan adalah tepat dan betul mendapati bahawa tiga pertuduhan jenayah pecah amanah terhadap Datuk Seri Najib Razak telah berjaya dibuktikan tanpa keraguan munasabah. Hakim Mahkamah Rayuan yang arif Hakim Abdul Karim Abdul Jalil memutuskan juga bahawa dakwaan pihak pembelaan terdapat derma daripada Raja Arab Saudi yang masuk ke dalam akaun bank peribadi Datuk Seri Najib Razak adalah tidak boleh dipertahankan. Dia membuat keputusan bahawa jika ia benar-benar derma daripada Raja Arab Saudi, maka tidak ada sebab untuk wang itu terlebih dahulu didepositkan ke akaun syarikat SRC 1MDB yang merupakan entiti milik penuh Kementerian Keuangan Kerajaan Malaysia. Tambah Hakim Mahkamah Rayuan yang arif Hakim Abdul Karim Abdul Jalil menyatakan secara terbuka sebentar tadi, Datuk Seri Najib Razak kalah kerana beliau mempunyai pengetahuan mengenai kemasukan 42 juta ringgit dana rompakan SRC 1MDB ke dalam akaun bank peribadi Datuk Seri Najib Razak di AM Bank Cawangan Kuala Lumpur pada tahun 2014 dan tahun 2015 lalu. Yang arif Hakim Mahkamah Rayuan menyatakan bahawa mahkamah di Istana Kehakiman Putrajaya bersetuju dengan penghakiman perbicaraan oleh Hakim Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur bahawa terdapat penyelewengan dan rompakan yang sangat jelas sebanyak 42 juta ringgit oleh Datuk Seri Najib Razak untuk kegunaannya sendiri.
Hakim Mahkamah Rayuan memutuskan bahawa 42 juta ringgit aliran wang keluar dari syarikat SRC 1MDB dan ke beberapa syarikat dilakukan oleh Datuk Seri Najib Razak untuk menyukarkan pengesanan dan mengelak daripada dikesan oleh pihak berkuasa Kerajaan Malaysia. Hakim Mahkamah Rayuan turut menyatakan sebentar tadi bahawa hakim perbicaraan adalah betul dan tepat apabila mendapati Datuk Seri Najib Razak mempunyai kuasa penuh ke atas syarikat SRC 1MDB sehingga kantoi merompak 42 juta ringgit duit rakyat dan duit pelaburan negara dalam syarikat tersebut. Paling sadis dan paling mengejutkan, Hakim Mahkamah Rayuan Yang Arif Hakim Abdul Karim Abdul Jalil memutuskan hari ini bahawa hakim perbicaraan Mahkamah Tinggi adalah betul dan tepat apabila mendapati Datuk Seri Najib Razak telah mengarahkan lembaga pengarah syarikat SRC 1MDB mencuri, merompak dan mengalihkan dana pinjaman ke luar negara yang tidak ada kaitan dengan tujuan pinjaman daripada duit pensyen rakyat KWAP. Hakim menyatakan bahawa Datuk Seri Najib Razak merupakan ketua pengarah syarikat SRC 1MDB. Hakim Mahkamah Rayuan turut menyatakan dan memutuskan secara terbuka bahawa hakim perbicaraan Mahkamah Tinggi adalah betul apabila mendapati Datuk Seri Najib Razak adalah pengarah bayangan bagi syarikat SRC 1MDB. Di samping itu juga, Hakim Mahkamah Rayuan Yang Arif Hakim Abdul Karim Abdul Jalil berkata, tindakan Datuk Seri Najib Razak berhubung kelulusan pinjaman 4 bilion ringgit kepada syarikat SRC 1MDB bukan untuk kepentingan negara tetapi untuk kepentingan peribadi Datuk Seri Najib Razak sahaja. Yang Arif Hakim Mahkamah Rayuan berkata dan memutuskan perkara itu bukan untuk kepentingan negara, malah tindakan Datuk Seri Najib Razak memalukan negara Malaysia. Panel Hakim Mahkamah Rayuan yang diketuai oleh Yang Arif Hakim Abdul Karim Abdul Jalil memutuskan bahawa panel hakim bersetuju 3-0 dengan keputusan Hakim Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur bahawa Datuk Seri Najib Razak selaku bekas Perdana Menteri ketika itu mempunyai kepentingan peribadi dalam Kabinet Kerajaan Malaysia apabila meluluskan jaminan pinjaman kerajaan sebanyak 4 bilion ringgit daripada wang pensyen kumpulan wang persaraan diperbadankan kepada syarikat SRC 1MDB. Tambahan juga, Hakim Mahkamah Rayuan menjelaskan secara terperinci punca kekalahan Datuk Seri Najib Razak di Mahkamah Rayuan secara rasmi hari ini memutuskan bahawa dalam keputusan sebulat suara, Hakim Perbicaraan Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur tidak melakukan salah arah dalam mengarahkan Datuk Seri Najib Razak membela diri terhadap kesemua 7 pertuduhan jenayah dalam perbicaraan kes jenayah rasuah, kes jenayah rompakan 42 juta ringgit dalam syarikat SRC 1MDB. Maka, dengan keputusan rasmi ini membuktikan kebenaran kata-kata saya dan ramalan saya selama ini sebagai superhero baru dalam Malaysia. Masin Mulut Jufazli Syih Ahmad, Pakcik-Makcik Otto Aro. Akhirnya atas izin Allah Yang Maha Berkuasa, rakyat Malaysia dan kerajaan Malaysia yang menjadi mangsa rompakan Ketua Dajjal Penyamun Bosku Najib menang besar dalam perbicaraan jenayah rompakan di peringkat mahkamah tertinggi negara iaitu Mahkamah Rayuan di Istana Kehakiman Putrajaya. Inilah wajah sebenar Bosku Najib Pakcik Makcik Otto Aroh. Dialah Ketua Dajjal dalam Malaysia yang kantoi sengaja mahu menghancurkan negara dengan modus operandi merompak mencuri duit rakyat Malaysia sebanyak 42 juta ringgit dalam syarikat SRC 1MDB itu. Selama ini,
lebih 32 juta rakyat Malaysia ditipu, dizalimi, ditindas dengan sangat zalim dengan cara modus operandi merompak dan mencuri dengan sangat halus oleh Ketua Dajal Penyamun Malaysia bernama Bosku Najib. Dialah ular kepala 10 yang membelit kepala rakyat. Akhirnya Ketua Dajal itu membelit kepalanya sendiri sehingga bisa ular itu membunuh Bosku Najib dalam perbicaraan Mahkamah Malaysia hari ini. Maka Pak Cik Makcik Otto Arum, apakah pandangan dan komen anda semua? Adakah anda semua gembira dengan keputusan rasmi Mahkamah Rayuan Malaysia yang mengumumkan Datuk Seri Najib Razak kalah 3-0 di peringkat Mahkamah Rayuan Istana Kehakiman Putrajaya kerana Datuk Seri Najib Razak terbukti sebagai dalang utama ketua perompak yang kantoi mencuri 42 juta ringgit dalam syarikat SRC 1MDB. Maka akhir kata, ini adalah satu kekalahan yang sangat-sangat memalukan Datuk Seri Najib Razak. Semua ramalan Datuk Seri Najib Razak dan penyokong-penyokongnya yang menjangkakan Ketua Dajal Penyamun 1MDB itu akan bebas hari ini tersasar dan silap 300%. Sebaliknya, ramalan saya sebagai superhero baru Malaysia, saya berjaya membuktikan kepada seluruh dunia, kepada tangan-tangan ajaib, tangan-tangan magic, tangan-tangan gaib dalam percaturan kuasa dunia akhir zaman ini, bahawa terbukti 3 orang hakim Mahkamah Rayuan mempercayai segala pendedahan dan pembongkaran bukti Ketua Dajal Penyamun 1MDB bernama Bosku Najib yang sememangnya mencuri dan merompak duit negara sebanyak 42 juta ringgit untuk kepentingan peribadinya. Ini adalah kemenangan, kebenaran, keadilan. Happy ending untuk lebih 32 juta rakyat Malaysia, Pak Cik Makcik Otto Arum. Siapa sangka generasi baru bernama Jufazli Syed Ahmad yang meramalkan kekalahan Datuk Seri Najib Razak di peringkat Mahkamah Rayuan, 300% ramalan anak muda ini benar-benar tepat dan sangat-sangat luar biasa sehingga Datuk Seri Najib Razak terkejut badak. Kalah teruk, kalah dengan sangat-sangat memalukan, dan 3 orang hakim Mahkamah Rayuan smack down Datuk Seri Najib Razak dalam kes jenayah berprofil tinggi ini dalam institusi kehakiman negara. Benar kata-kata saya, Pak Cik Makcik Otto Arum, rule of law is always win. Kedaulatan undang-undang dan keluhuran Perlembagaan Persekutuan Malaysia sentiasa menang dalam percaturan kuasa dunia ini. Benar kata-kata saya, Datuk Seri Najib Razak is not above the law. Datuk Seri Najib Razak tidak berada di atas undang-undang dan perlembagaan. Benar kata-kata saya, Pak Cik Makcik Otto Arum, Datuk Seri Najib Razak tidak kebal daripada hukuman undang-undang dalam Mahkamah Malaysia. Kenapa? Kerana hari ini Datuk Seri Najib Razak lupa, dia bukan lagi Perdana Menteri ke-6 Malaysia. Dia bukan lagi Menteri Keuangan di Putrajaya. Dia tidak ada kuasa untuk mengawal Mahkamah Malaysia. Datuk Seri Najib Razak bukanlah raja, bukanlah yang di-Pertuan Agong di negara Malaysia yang merdeka dan berdaulat ini. Dan Datuk Seri Najib Razak bukanlah negara ulung seperti Tun Dr. Mahathir Mohamad. Saya mengucapkan jutaan terima kasih kepada Jabatan Peguam Negara, Jabatan Pendakwa Raya, Pegawai-pegawai Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM,
pegawai-pegawai polis diraja Malaysia yang bekerja keras bertungkus lumus menyelamatkan negara Malaysia hari ini. Sehingga Datuk Seri Najib Razak terkejut kalah 3-0 di tangan rakyat Malaysia di hadapan 3 orang hakim Mahkamah Rayuan yang sangat-sangat berkuasa. Kami rakyat sangat gembira dengan kesungguhan hakim-hakim yang adil lagi amanah, lagi berani menegakkan rule of law, berani menegakkan kebenaran dan justice untuk rakyat Malaysia yang dirompak dengan sangat-sangat tidak adil oleh Datuk Seri Najib Razak. Pakcik Makcik Otto Arum, ini adalah permulaan sejarah baru untuk generasi kami, bahawa perjuangan generasi kami tidak sia-sia. Semua ini terbukti bukan fitnah, bukan konspirasi politik. Kerana akhirnya Datuk Seri Najib Razak terbukti bersalah merompak RM42 juta. Kes ini adalah satu dosa besar dan satu jenayah besar. Yang dianggap oleh Datuk Seri Najib Razak tidak penting untuk rakyat dan negara. Tetapi keputusan bersejarah ini membuktikan Datuk Seri Najib Razak sudah kalah dan confirm check-in penjara Sungai Buloh. Saya ingin ingatkan kepada Datuk Seri Najib Razak, pulangkan semula duit RM42 juta yang kamu rompak, yang kamu curi daripada rakyat Malaysia itu. Pulangkan RM2.6 bilion duit yang kamu rompak itu, wahai Ketua Dajal Penyamun 1MDB bernama Bosku Najib, kepada negara Malaysia, kerana duit itu bukan milik Raja Arab Saudi tetapi itu adalah milik lebih 32 juta rakyat Malaysia. Saya ingin akhiri dengan timbang tara keputusan rasmi Datuk Seri Najib Razak. Mahkamah Rayuan hari ini mengekalkan sabitan bersalah ke atas Datuk Seri Najib Razak yang terbukti terlibat dalam kes salah guna kuasa, pecah amanah dan jenayah pengubahan wang haram, mencuri dan merompak duit rakyat dalam syarikat SRC International Sdn Bhd. Ketiga-tiga hakim juga sependapat untuk mengekalkan hukuman penjara 12 tahun serta denda RM210 juta terhadap bekas Perdana Menteri ke-6 Malaysia tersebut. Panel tiga hakim itu dipengerusikan oleh Yang Arif Hakim Abdul Karim Abdul Jalil. Sebulat suara menolak rayuan Datuk Seri Najib Razak untuk membatalkan keputusan penjara Sungai Buloh 12 tahun tersebut. Maka dengan kekalahan ini, status Datuk Seri Najib Razak sebagai ahli parlimen terbatal secara automatik. Datuk Seri Najib Razak tidak boleh lagi menyertai PRU15. Dalam tempoh 5 tahun daripada sekarang, Datuk Seri Najib Razak tidak boleh terlibat dalam politik Malaysia. Di Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur, Datuk Seri Najib Razak kalah teruk. Diberi peluang untuk bela diri dan merayu di Mahkamah Rayuan, tetapi Datuk Seri Najib Razak main wayang politik dalam mahkamah sehingga tidak mahu hadir dan cuba untuk menangguhkan keputusan kes jenayah SRC 1MDB ini. Benar kata-kata saya, impak terbesar daripada keputusan ini, kebimbangan dan kerisauan Datuk Seri Najib Razak adalah beliau tidak lagi boleh menjadi Perdana Menteri ke-10 Malaysia. Beliau tidak lagi boleh bertanding pada PRU15 akan datang. Dan status ahli parlimen beliau terlucut secara automatik mengikut lunas undang-undang dan perlembagaan. Maka akhir kata,
pintu taubat Allah Subhanahu Wa Taala itu sangat luas, Datuk Seri Najib Razak. Kembalilah ke pangkal jalan sebelum nyawa kamu dicabut oleh malaikat maut yang diutuskan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kami rakyat merasakan ini adalah keputusan yang sangat-sangat adil untuk kamu, wahai Ketua Dajjal Penyamun 1MDB, pengkhianat petualang kepada rakyat dan negara yang sanggup mencuri dan merompak negara kami sampai licin. Jika kami biarkan kamu merompak, wahai Ketua Dajjal Penyamun 1MDB, Bosku Najib, kedaulatan negara Malaysia akan hancur dan dilelong kepada seluruh dunia. Kemerdekaan rakyat akan hancur dan rakyat akan lebih tersiksa menderita berbanding lebih teruk daripada nasib umat Islam di Palestin. Syukur Alhamdulillah. Allah Subhanahu Wa Taala terus menjaga negara Malaysia dengan rahmat dan kuasanya. Negara Malaysia adalah negara Islam, wahai Ketua Dajjal Penyamun 1MDB, Bosku Najib. Undang-undang dalam negara Malaysia telah berjaya menunjukkan kepada seluruh dunia bahawa syariat Allah menghukum penyamun, pencuri, penyangak, pengkhianat, petualang kepada agama bangsa dan negara akhirnya kalah, tersungkur, terduduk malu, tewas di tangan lebih 32 juta rakyat Malaysia. Jangan salahkan hakim-hakim dalam negara ini. Jangan salahkan mahkamah. Kamu berani merompak 42 juta ringgit, wahai Ketua Dajjal Penyamun 1MDB. Kamu berani merompak 2.6 bilion ringgit, wahai Ketua Dajjal Penyamun 1MDB, Bosku Najib. Tidak pernah dalam sejarah politik Malaysia seorang Perdana Menteri berani mencuri duit negara dan duit itu disimpan dalam akaun bank peribadinya. Melainkan kamu adalah seorang Perdana Menteri yang pertama dalam sejarah politik dunia mencuri, merompak dengan sangat licik duit SRC 1MDB 42 juta ringgit, 2.6 bilion ringgit, sehingga dijatuhkan hukuman penjara Sungai Buloh hari ini oleh hakim-hakim Mahkamah Rayuan kerana kamu memang terbukti Ketua Dajjal Penyamun 1MDB, Bosku Najib. Semua skrip politik kamu dalam Mahkamah Malaysia sudah diketahui oleh 3 orang hakim Mahkamah Rayuan. Hakim-hakim Mahkamah Rayuan secara muktamad, mereka tidak mahu bersekongkol dengan Ketua Dajjal Penyamun 1MDB bernama Bosku Najib yang menjadi musuh nombor satu kepada rakyat Malaysia dan negara Islam ini. Sekian. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terus menang. Kuasa sakti keramat rakyat di tanah negara Islam bernama Malaysia yang berdaulat ini, Pak Cik Mak Cik Otto Arum. Terus menang dan terus menang. Suara sakti keramat rakyat yang menjadi kingmaker dalam percaturan kuasa dunia akhir zaman ini. Terus menang dan terus menang. Negaraku Malaysia, tanah tumpah air darah kami yang berdaulat dan merdeka ini sampai kiamat. Dirgahayu negara Malaysia tercinta. Game is over, Bosku.